Husna, wait, wait. Wait, please. Ash, it's over. No, saya tak terima, okay? Sama macam saya, tak terima semua penipuan awak ni. Why is it so hard to believe yang saya memang tak ada hubungan dengan Elena? Ya, tak ada apa-apa. Okay, saya nak tanya awak. Kalau awak jumpa saya dalam rumah saya dengan lelaki lain berdua-duaan, awak boleh terima tak? Ha? Boleh terima tak? Eh, jawablah! I nak minta tolong you. Happykan Ash. Jagakan dia. Ha? Oh, ni. Ni bagi dekat Ash. Macam inilah Lola sebenarnya. I tak boleh tolonglah. Apa-apa permintaan you pasal Ash, I tak boleh tolong. Sebab I dah putus dengan dia. Hah? Kenapa? Tapi you tolong je lah bagi dekat dia. I tak akan jumpa dia. I tak akan pas kempur untuk dia. You buat apa kat sini? I ni dah lama tau tak balik Malaysia. And macam ni you layan I? Okay, first of all, office I off limits. Second, sekarang ni tengah waktu kerja, okay? I'm busy. I tak kisahlah. Sekarang ni we need to talk. Kalau tak, takpelah I menjerit kat sini. Elena, please, okay? What? You jangan cabar I. You tahu I boleh buat.